Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Nisa Kit untuk perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini kita mulakan dengan berita pelancaran Microsoft Surface 3 di Malaysia yang mana ia mula dijual dengan harga RM1,989. Dalam berita lain, minggu ini mereka juga telah menamatkan Windows Media Center sekaligus tidak memperkenalkannya pada Windows 10. Bercakap mengenai Windows 10, sistem operasi ini pada versi desktop dikatakan akan hadir terlebih dahulu berbanding versi telefon iaitu seawal penghujung Julai 2015 ini. Mereka juga turut mula menawarkan Microsoft Office 2016 Preview yang mana sedia dimuat turun dan diuji pengguna Windows di desktop. Beberapa peranti menarik turut dilancarkan minggu ini, antaranya Sony Xperia C4 iaitu telefon yang memfokuskan selfie dan kamera dengan LED flash di bahagian hadapan. Dari segi spesifikasi, ia membawakan skrin bersaiz 5.5 inci HD penuh, chip pemprosesan MediaTek 8 teras, memori 2GB RAM, kamera utama 13MP dan sokongan LTE. Selain Sony, pihak ZTE telah memperkenalkan Nubia Z9 yang membawakan rekaan bahagian tepi skrin tanpa bezel selain hadir dengan pilihan 4GB RAM. Menariknya, ia dijana dengan chip pemprosesan Snapdragon 810 dan hadir dengan pengimbas cap jari khusus pada butang kuasa untuk membolehkan pengguna mengakses peranti. Selain itu, pihak MSI telah memperkenalkan komputer riba di bawah Siri Prestige yang menawarkan rekaan premium serta spesifikasi tinggi melaluinya. Menjadi daya tarikan peranti ini adalah kehadiran profil khusus True Color dalam mengoptimasikan paparan untuk penggunaan seperti gaming, pejabat dan melakukan kerja-kerja berkaitan grafik. Pihak BlackBerry Malaysia pula telah membuka pratempahan untuk BlackBerry Leap pada harga RM1,089 untuk pasaran tempatan. Peranti yang bersaiz 5 inci dengan masa bertahan selama 25 hari ini boleh ditempah melalui laman 11th Street dan bakal dijual secara rasmi bermula 20 Mei nanti. Pada arena jaringan sosial, perkhidmatan Yelp kini telah hadir secara rasmi di Malaysia dalam memudahkan pengguna mencari lokasi baru serta memberikan ulasan untuk sesuatu lokasi. Pihak Yelp turut memperkenalkan lencana khusus secara eksklusif untuk pengguna di Malaysia selain membawakan sokongan bahasa Malaysia pada perkhidmatan tersebut. Pihak Foursquare pula pada minggu ini telah membawakan kembali fungsi pelekat dan membership pada aplikasi Swarm untuk menggalakkan lagi penggunaan perkhidmatan tersebut. Pihak Facebook minggu ini telah menguji integrasi peta Nokia Here Maps yang terkenal dengan kredibiliti sistem pemetaan pada perkhidmatan mereka. Google minggu ini telah memperkenalkan Google Plus Collections dalam memudahkan pengguna berkongsi pautan, video serta gambar seumpama perkhidmatan Pinterest. Mereka juga turut menawarkan Test Tube iaitu laman yang membolehkan pengguna menguji beberapa fungsi eksperimental baru pada perkhidmatan YouTube. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, pihak Rovio kini telah hadir dengan permainan baru menerusi Angry Birds Fight yang membawakan permainan dalam bentuk puzzle untuk platform Android dan iOS. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!